Kerajaan Perikatan Nasional akan terus berdepan masalah keyakinan selepas memperoleh tidak lebih daripada 112 sokongan menerusi undian belah bahagian Rang Undang-Undang Perbekalan Belanjawan 2021 bacaan ketiga dakwa Ketua Membangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim. Permohonan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTEC untuk membuka aktiviti pelancongan termasuk aktiviti outdoor diluluskan secara dasar namun perlu memperincikan garis panduan dengan jelas. Setakat tengah hari Selasa, 55 kluster melaporkan pertambahan kes COVID-19 dengan 189 kluster aktif masih dipantau.